Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih sudi bersama dengan kami dalam rancangan video kesihatan mental menurut Islam. Bersama dengan kita Profesor Dr. Salasia Hanin Hamzah, Hamzah, maaf. Uh, profesor di Pusat Dakwah dan Pusat Kajian Dakwah dan Kepimpinan Fakulti Pengajian Islam UKM. Uh, terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama Amin. kita dalam siri ini. Um, dalam episod sebelum ini kita bercakap tentang tekanan yang berpunca dari rumah tangga, ahli keluarga dan kali ini kita ingin pergi ke topik yang seterusnya iaitu uh, tekanan ekonomi pula, sesuatu yang uh, efek kita semualah hari ini. Hmm. Baik, terima kasih Puan Malini. Uh, kita dah bincang banyak eh, tentang kesihatan mental dan ada Arab orang yang bersama kita daripada episod satu tadi dah mula faham dah apa itu masalah kesihatan mental. Jadi bila kita bercakap tentang ekonomi ya, ekonomi juga menjadi salah satu sebab menjadi tekanan mental. Contohnya kena berhenti kerja, tak ada duit, Lepas itu, kalau kita tengok sekarang ni kan, cost of living tinggi dengan harga barang semakin naik. Kalau dulu gaji macam tu boleh beli banyak barang. Tapi sekarang kan, Puan Mari ni kalau kita bawa RM50 contohnya, kita pergi pasar kan apa saja yang dapat kita beli. Berbanding dengan dulu kan, jadi cost of living tinggi, kemudian nak beli rumah pun mahalnya, Masya Allah, kita pun tak tahulah masa-masa ke depan nanti adakah anak-anak kita mampu untuk membeli rumah. So tekanan ekonomi memang boleh membawa kepada gangguan kesihatan mental. Terutamanya kalau kita tengok apa tanda-tanda dia. Pertama bila cakap pasal duit dia dia dah sensitif. Ah ha, tak nak tak, tak nak cakap. Bila ha, cakap pasal duit dia dia mula stres. Bila dia cakap, "Bang, bil elektrik kita bulan ni tinggi. Abang dah bayar ke?" Kadang baru nak tanya pun tak boleh dia menjadi satu tekanan kepada orang yang merasai tekanan disebabkan oleh keuangan. Kemudian orang yang menghadapi masalah keuangan dia suka tidur. Dia fikir, kadang, kadang ada yang tak macam tidur bangun tidur bangun asyik fikir macam mana aku nak bayar hutang ni, macam mana aku nak bayar bil ni, duit dah habis kan. Jadi dia memang lama-lama mengganggu pemikiran dia. Kemudian kita tengok yang paling selalu ketara bila tak ada duit, mudah marah. Kadang anak nak beli gula-gula je. tapi kalau dah tak ada duit, memang jadi marah tu. Dia kata kau tak tahu ke apa keperluan lain yang lebih penting contohnya kan. Dia memang jadi mudah marah. Kemudian dia akan rasa gagal. Gagalnya aku jadi seorang suami macam ni pun orang lain anak-anak dapat beli tapi aku tak dapat nak beli. Kemudian dia malu dekat isteri dia sebab dia tak ya ini ini berlaku ya kalau orang tu diberhentikan kerja. Kemudian macam mana dia nak move on ya macam mana dia nak mengatasi tekanan ekonomi masalah keuangan yang berlaku dalam hidup dia. Dia tahu ni satu ujian. Jadi sebenarnya ada perbezaan uh, ke tekanan ekonomi antara suami dan belah isteri? Ha, ada, ada perbezaan. Orang lelaki sebenarnya dia lebih rasa. Sebab lelaki kan suami, dia kan menanggung. Dia bertanggungjawab untuk sara hidup isteri dan anak-anak. Mereka ni akan lebih sensitif sebenarnya. Kalau orang perempuan, dia dia tak berlaku sensitif sangat. Sebab dia, dia suami, dia tahu suami akan tanggung dia. Ha, sebab tu kan dalam konteks ini, saya rasa kalau suami isteri katalah isteri tu berpendapatan lebih tinggi kan daripada suami apa salahnya dia bantu kan tak salah kan puan malini dari segi Islam pun itu cara kita membantu untuk dapat pahala sebenarnya membantu suami tapi janganlah over over sangat sampai suami mengambil kesempatan itu yang salah sebenarnya hmm. oh, okey um jadi bagaimana pula dengan uh, Kak kaedah nak mengatasi masalah ni sebab dia bukannya sesenang uh, kita dibuang kerja lepas tu kaedah mengatasi oh kita carilah kerja lain kan betul, dia betul bukan betul, sesenang betul, tu betul, betul betul so bagi orang yang kena buang kerja uh, dia memang bukan mudah dia kena usaha yang berlebih sikitlah Maksudnya bila kena kena buang kerja dia kena pergi cari antar CV, kena cari mana-mana tempat. Kalau ada kawan tanya kawan, eh ya? isteri pun kalau kalau kena buang kerja tu suami isteri kena bantu. Dia kan kadang-kadang dia macam tanya kawan ke kawan, tanya kawan ke kawan kalau ada kerja-kerja kosong kan. Ataupun kalau tak boleh sangat mungkin cari pekerjaan yang Uh, yang mudah-mudah dulu kan sekarang macam uh, hantar pasal ke kan contohlah sementara nak dapat kerja yang bagus kerja je asalkan kerja orang kata itu pun sudah menunjukkan kesungguhan kita sebagai sebagai suami uh, tapi pada saya kan tentang menangani masalah kewangan bukan pasal berhenti kerja tadi berhenti kerja tadi macam tu kemudian dia boleh mungkin buat kerja part time ataupun dia boleh macam ni dia boleh cuba sesuatu ikhtiar untuk cari uh, sumber tambahan yeah? Contoh kan dia dah kena berhenti kerja, dia kena carilah apa-apa benda yang boleh membantu dia. Ataupun orang yang bekerja tapi gaji dia sikit. Kan? Gaji dia sikit. Kan tadi saya dah sebut kan, belanja dapur je dah berapa. Ni bil elektrik pun naik tarifnya kan. Sampai Macam kan macam-macam lah yang menjadi tekanan. Jadi cari kerja tambahan. Ada kadang setengah orang tu dia buat bisnes online kan dia buka sikit Shopee ke, dia buat TikTok ke kan. Yang perempuan pula mungkin boleh jual baju ke, boleh jual tudung ke untuk dapatkan pendapatan tambahan. Tapi sebenarnya cara paling bagus ya untuk hadapi masalah keuangan ni ialah berfikir antara keperluan dan kehendak. Itu yang penting. Kalau kita nak beli sesuatu, perlu ke tak perlu? Kalau tudung kat dalam almari itu dah 40, perlu ke tak perlu lagi nak beli? Ha, itu keperluan ke tak perlu. Kita kadang-kadang kita beli tu sebab kehendak kita. Eh dah ada dah warna tu semua dah ada tapi alah itu tahun dulu, tahun trend trend sekarang tak sama. Tapi kalau betul nak beli juga kan kita mampu tak apa. Tapi ni yang tak mampu ni puan Malini. Dia tak ada cukup duit, pendapatan dia tak seberapa ni nak beli barang branded. ah ha, duit gaji dah berapa? Nak beli handbag yang mahal contoh, nak beli kasut yang berjenama. Haji seberapa tak perlu. Boleh je kita boleh dapat kasut yang bagus, yang okey dengan harga yang berpatutan sesuai dengan pendapatan kita ukur baju di badan ya, sendiri. Ya betul betul. Kemudian kalau kita ada masalah uh, hutang dan sebagainya, kita boleh buat penjadual semula hutang, penjadualan semula kan. Mungkin kita buat refinance ke ataupun kita buatlah macam mana cara kita bayar sikit-sikit ke kan. kita uh, kita boleh uh, bincang dengan kawan ya, kita meluahkan dengan orang. Kadang-kadang setengah suami dia rasa ini isu peribadi, Even dengan isteri pun dia tak nak kongsikan dia kisah yang dia pura-pura tu yang uh, dia pura, -pura pura-pura pakai baju kerja, dia pergi kerja padahal dia sebenarnya dah kena berhenti kerja. Dia tak tahu tak mau isteri dia tahu dan tak tak, tak mau isteri dia tanya banyak. Tak bolehlah sebenarnya kena berterus terang, kena berbincang, diberhentikan kerja itu pun salah satu bentuk ujian yang Allah ya Allah bagi pada kita. Jadi satu lagi kan untuk murah rezeki ni banyak istighfar lah. Kena banyak istighfar sebab istighfar ni adalah punca rezeki so banyaklah kisah-kisah yang ditunjukkan ya dalam kisah-kisah lama dan kisah-kisah para nabi, kisah-kisah sahabat. Istighfar memang memang sangat-sangat berkesan untuk kita tambahkan rezeki kita. Bukan susah pun. Astaghfirullahalazim. Bacalah sebanyak-banyak mana dan minta Allah luaskan rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saya rasa itu peringatan yang sangat bagus dan penting jugalah daripada Prof. Uh, terima kasih banyak untuk episod kali ini. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam episod yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.